بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا تريا لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in tabiin hum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd <coughs> Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah dan kurnianya Allah sekali lagi memberi peluang kepada kita untuk terus hadir ke dalam surau untuk kita menunaikan solat maghrib secara berjemaah. Dan juga kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah masih lagi memanjangkan umur kita sehingga ke saat ini. Masih lagi diberi peluang untuk kita hidup dan bila Allah panjangkan umur kita, perkara yang paling utama yang perlu kita lakukan adalah mencari reda Allah. Mencari keampunan Allah. Mencari rahmat Allah. Dan yang paling utama sekali, mencari ilmu Allah. Sesungguhnya hanya dengan ilmu Allah sahajalah kehidupan kita akan dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanpa ilmu maka sudah pasti kehidupan kita berada di dalam kejahilan. Dan yang paling kita takuti melakukan sesuatu amalan tanpa ilmu ianya ditolak oleh Allah Subhanahu apa pun mesti berilmu. Untuk mendapatkan ilmu maka perlu hadir majlis ilmu. Dan hukum menghadiri majlis ilmu adalah fardu ain. Apa makna fardu ain? Wajib setiap individu. Kalau tak ada apa uzur lah. Fardu ni ada dua. Satu fardu ain iaitu wajib setiap individu yang tidak ada apa-apa uzur lah. Kalau dia ada uzur tak apa. Tapi datang pun tak apa. Contoh nak ambil isteri balik daripada kerja. Ya, Ia, pergi ambil. Orang ataupun nak hantar anak tuition. Ok lah hantar. Ha. ini yang tak ada apa-apa uh, urusan. Eh? tidak ada apa-apa uzur dah dan dah tahu ada majlis ilmu maka wajib datang. Eh? Satu lagi wajib juga iaitu fardu kifayah. Fardu kifayah fardu ni makna wajib. Cuma beza dia fardu ain setiap individu adapun fardu kifayah bukan setiap. Ada beberapa orang nak datang cukup. Yang lain tak payah datang pun tak apa. Contoh solat maghrib tadi. Hukum solat maghrib bagi mazhab Syafi'i adalah fardu kifayah. Apa makna fardu kifayah? Bila ada orang lain buat, yang lain yang lain tak payah. Ha, betul? Itu ha, tepat. Dah ada orang, dua tiga orang. Paling minimum tiga orang. Siapa dia? Imam, Tok Bilal, Tok Siak. Ha, masalahnya soalannya Tok Bilal, Tok Siak tak ada. Ha, Tok Bilal, Tok Bilal ada lah. Minimum mesti tiga orang lah. Ha, ada ulama kata kalau dua orang, tak cukup ni. Sebab bila solat dua orang, dia tak ada soft. Betul? Kalau solat berdua, katalah kita semayang dengan anak, anak kita, anak. Jadi soft ni wujud bila ada minimum dua orang. Ha, dua orang duduk dalam sol baru wujud. Kalau kita berdua, suruh anak belakang seorang kan. Seorang-seorang belakang tidak ada soft dan hukum dia makruh. Jadi sebab tu kalau berdua jangan biar anak di belakang rapat dengan ayah. Ya, itu hukum dia begitu. Jadi maknanya <tuh> yang lain-lain tak payah datang pun tak apa. Tapi datanglah semuanya berjemaah lebih baik. Nabi kata, solat uh, solatul jamaah afdalu solati afdalu solat fi uh, sab, apa ni? Uh, uh, solatul jamaah afdalu solat fi sab'i asyaratin darujat. Maknanya, semayang berjamaah tu lebih baik uh, solatul jamaah afdalu solati fazi bi sab'in asyarin. Solat berjamaah lebih baik daripada solat bersendirian sebanyak 27 darjat. Jadi eloklah datang. Ha, tapi bukan, bukan bukan wajib semua. Ha, tetapi lepas solat maghrib tadi ada majlis ilmu. Ha, ilmu wajib. Jadi Alhamdulillah untuk kali kedua lah, saya datang kat sini. Dulu kali pertama ceramah Isra' Isra' wa'al-Mi'raj. Lah. Alhamdulillah Tuan-tuan, insyaAllah kita ada dua siri ya. Eh. Ini siri yang pertama berkaitan dengan solat. InsyaAllah bulan depan siri yang kedua. Lah. Ya. Kuliah khas Eh? Baik. Saya akan baca ni mungkin tak habis kot. <coughs> Raya ni panjang. Jadi mana yang sempat nanti tak habis sambung bulan depan. Jadi bila sambung nanti uh, ni, hal ni tuan-tuan bawa balik. Bawa balik hilang tinggal ke surau. Tetap ke surau. Esok dengan jis saya so, bawa buka balik buat balik confirm hilang. Sebulan nak tunggu sebulan. Ah, ha, bwek tinggal sikit dah habis tinggal eh. Ya. Baik, tahsin solat. <coughs> apa makna tahsin? Tahsin ni memperbetulkan, memperkemaskan. Ah, ha, memperbaiki itu maksud dia. Ah, ha, maknanya kita nak betulkan solat kita nak ha, apa tu perbaiki nak apa tu semuanya kita nak sempurnakan. Nak sempurnakan solat, tahsin solat Ya Dan kata-kata semua kita ni solat Betul kata? Umur katalah yang umur 70 70, 60 tahun Tentu dia dah solat Kalau dia solat umur 10 tahun lah Ketika umur 10, 10 tahun baru dia solat Maknanya kalau umur 70, 60 tahun dah solat Yang umur 40 tahun 30 tahun dah solat Saya dah umur 60 tahun Baru pencin 60 tahun Maknanya 50 tahun dah tentu solat Cuma persoalan dia Solat kita ni macam mana Adakah mengikut apa yang digariskan Oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Adakah kita ikut Nabi Dalam permahatian saya Sebab saya banyak mengajar buat semayang ni Dalam permahatian saya Allah Ramai tak ikut Bila tak ikut ni ada dua hukum Sama ada makro dan yang lebih parah lagi, yang paling kita takut, batal. Batal rugi. Okay. Sebab tu kita kena belajar. <coughs> Walaupun kita dah tahu, ini sebagai ulang kaji. Boleh? Eh? Ha, ini saya akan baca. Banyak orang yang ada dan saya buka soalan eh? Baik. Ada soalan ni lah. Ada yang kan? Ha, apa tu budak-budak ni ada. Adik-adik dengar oleh eh. Dengar nanti ustaz terangkan, ustaz tanya. Tahu? Ada kalau betul, betul jawapan dapat hadiah. Tengah balik, balik tak dapat dia. Baik. Yang pertama, <coughs> solat adalah tiang agama. Baik. Ha? Nabi bersabda, saya tak tulis dia punya uh, hadis dia. As-salatu din Faman aqamaha faqad aqamadin. Wa man tarakaha faqad hadamadin. Maksud dia apa? Solat adalah tiang tiang agama Barang siapa melakukan solat, ha, solat tu maksud solat yang betul, dia telah menegakkan agama dia. Jadi rupanya solat yang betul itu menegakkan agama. Solat yang salah meruntuhkan agama dia. Ataupun tak solat, hmm, orang tak solat dia meruntuhkan agama dia. Ha. Dan jika tidak melakukan solat ataupun solat dia salah, dia telah meruntuhkan agama dia. Hadis riwayat Muslim. Dan, eh? Jadi solat ni buat elok-elok kerana dia adalah tiang agama. Tiang agama Islam. <coughs> agama Islam, tiang ni solat. <coughs> oh, kalau tak solat, memang dia bukan agama Islam. Dan dia terkeluar daripada Islam. Boleh? Kita tengok dalam surau ni. Surau At-Taqwa. Nama surau ni. Tengok ada tiang. Empat tiang. Bukan empat je. Kucur ada tiang. tak boleh ikat. Ini lampu tak boleh ikat. Kipas tak boleh, boleh. ikat. Kalau tiang dia goyang. Tapi tiang mesti kuat. Ini perumpamaan yang Nabi buat. Bila tiang ni kuat, boleh letak syiling, lepas letak syiling, lepas letak kipas, letak lampu. Atas ni ada kubah kan, letak kubah elok, takkan tumbang. Sebab tiang ni kuat. Jadi begitulah tiang tiang agama Islam solat. Kalau solat dia kuat, betul, maka amalan-amalan lain juga turut betul. Macam ni lah, tiang kuat. Okey, katalah syiling ni pahala sedekah. Boleh kan? Atas shilling ni ada kubah. Katalah kubah pahala haji. Boleh letak? Boleh. Sebab tiang ni kuat. Dinding tu katalah pahala baca Quran. Boleh tak letak dinding? Boleh. Sebab tiang ni kuat. Ha, begitulah. Solat betul, amalan lain betul. Itu je. Solat dia banyak salah, amalan lain juga. turut. Ni Ini hadis Nabi. Ya? Eh? Jadi sebab tu kita buat terbaiklah. Baik, Yang kedua. Solat adalah amalan pertama akan dihisab. <tuh> ha, Nabi bersabda, <Muhammad> "Awwaluma yuhasabu min al-'abdi yawm al-qiyamah as-salat." Iaitu amalan yang pertama dihisab oleh seseorang hamba pada hari kiamat adalah solat. Ya, ya? Ha, bukan puasa, bukan zakat, bukan haji. Solat dulu. Ha, sebab tu solat ni tumpuan. Ya? Sekiranya solatnya betul, wa idza suluhat suluha sairu amalihi. Yang tadilah. Kalau solat dia betul ataupun sah, maka amalan lain juga turut betul. Ha ni, yang ni kita nak ambil pengajaran ni. Kalau solat betul, amalan lain pun betul. Dan jika solatnya rosak ataupun terbatal ataupun makruh, benda-benda makruh ni kalau boleh jangan buatlah tuan-tuan, eh. Maka amalan lain, amalan lain juga turut rosak. Puasa rosak, haji rosak, baca Quran rosak. Kalau solat dia rosak. Jadi solat ni jadi keutamaan. Yang menentukan kita ke syurga ataupun ke neraka, walaupun Allah yang maha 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 ihsan Allah nak masuk kita syurga neraka ni bukan kerana ibadat. Tapi ulama semua, kalau solat dia betul, insya-Allah tempat dia dalam syurga. Sebab tiang dia elok. Kalau solat dia rosak, nauzubillah. Boleh nah, eh? ini perkara dalam solat berjamaah. Hukum ni solat jamaah sebab solat jemaah yang yang terbaik. Solat seorang-seorang. Sebab seorang dapat satu je pahala. Kalau berjemaah, 27. Jadi terbaik 27. Eh? Jadi kena buat betul-betul sebab